Muhyiddin akan didakwa esok mengikut Akta Hasutan. Tan Sri Muhyiddin Yassin akan menghadapi pertuduhan mengikut Akta Hasutan di Mahkamah Gua Musang esok, susulan ceramahnya berkait Raja, Agama dan Kaum 3R dalam Kempen Pilihan Raya Kecil, PRK, Dewan Undangan Negeri dan Nenggiri baru-baru ini. Polis sebelum ini menyiasat laporan dibuat terhadap Penelusi Perikatan Nasional, PN, Merangkap Presiden Bersatu itu mengikut Seksyen 4 Kurungan 1 Akta Hasutan, Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 serta Seksyen 504 Kanun Keseksaan. Pengerusi Bersatu Kelantan, Datuk Kamarudin Mohamad Nor ketika dihubungi mengesahkan perkara berkenaan. Ya Tansri Sri Muhyiddin akan didakwa esok di Mahkamah Gua Musang berhubung ceramahnya di PRK Nenggiri baru-baru ini, katanya. Media sebelum ini melaporkan, kertas siasatan berhubung ucapan bekas Perdana Menteri itu yang didakwa menyentuh isu berkait 3R sudah diserahkan kepada Pejabat Peguam Negara untuk tindakan lanjut. Ketua Polis Negara, Tan Sri Razarudin Hussein, dilaporkan berkata setakat ini polis sudah mengambil keterangan 66 saksi bagi membantu siasatan. Sebelum ini, Tular di media sosial ucapan Ahli Parlimen Pagoh itu yang dikatakan menyentuh kewibawaan Sultan Pahang, Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Bilah Shah ketika baginda menjadi yang di-Pertuan Agong ke-16. Berikutan itu pada 19 Ogos, Tengku Mahkota Pahang. Tengku Hassan Al Ibrahim Alam Shah menzahirkan kemurkaan dan rasa amat terkilan atas tindakan penerusi PN berkenaan yang secara sengaja dan sinis memperlekeh dan mempertikaikan tugas serta peranan Sultan Pahang ketika Baginda menjadi yang di-Pertuan Agong ke-16. Menerusi kenyataan dikeluarkan Istana Abdul Aziz, Tengku Hassan Al Mahu Polis di Raja Malaysia, PDRM, mengambil tindakan tegas tanpa kompromi terhadap bekas Perdana Menteri itu yang secara sengaja menyentuh sentimen 3R. Rabu lalu Muhyiddin menyerahkan beberapa dokumen kepada polis sepanjang tempoh sejam memberi keterangan bagi membantu siasatan berhubung kenyataannya yang didakwa menyentuh isu 3R. Proses itu dilakukan di pejabatnya yang terletak di bangunan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MIDA. Kredit artikel diberikan kepada berita harian online isu Mohidin Yassin ni telah bertukar menjadi lebih interesting beberapa perkara kita perlu ambil perhatian terlebih dahulu Presiden UMNO Ahmad Zaid Hamidi telah confirm memang calon bagi pilihan raya yang lepas dari barisan nasional telah disuruh tanda tangan surat aku janji ataupun surat sumpah iaitu mandat diberi kepada Zaid untuk menentukan siapa mereka sokong untuk menjadi Perdana Menteri sebelum ni dia orang nafi bila kita orang timbulkan ha, cerita bahawasanya semua calon barisan disuruh tanda tangan ni surat aku janji ataupun surat sumpah mereka nafi mereka kata bohong sekarang Zaid sendiri confirm memang ada. Itu nombor satu. Nombor dua mereka kata orang UMNO tidak ada yang sokong ini calon Perdana Menteri. Sebab mandate itu diberi kepada Ahmad Zaid Hamidi. Maknanya Zaid Hamidi saja yang ada kuasa menentukan siapa jadi Perdana Menteri. So individu-individu atau calon yang menang pilihan raya ha, tidak menyokong sesiapa jadi Perdana Menteri. Sekarang ni Zaid Hamidi mengaku 10 ahli Parlimen UMNO telah tanda surat sumpah atau SD menyokong Muhyiddin Yassin. So dua perkara lah. Nombor satu, tidak ada surat aku janji. Sekarang Zaid kata ada dan tidak ada orang abno menyokong mohidin untuk menjadi perdana menteri sekarang ni zaid kata ada 10 tapi zaid kata surat sumpah ni sd ni tak sah oleh kerana sebelum pilihan raya mereka telah menandatangani surat sumpah ataupun surat aku janji untuk pindah mandat kepada zaid jadi surat sumpah yang kedua ni yang, ditang, yang ditanda yang ditandatangani selepas pilihan raya tak laku. Itu Zaid kata. Tapi itu tak tepat. Sebab kita boleh sign 100 SD kalau kita nak. Misalan katalah dalam kes surat wasiat. Kalau surat, kalau misalnya surat wasiat tu tidak terlibat dengan undang-undang syariah Mula-mula kita sign surat wasiat, kita tinggalkan harta kita untuk dibagi di antara keluarga kita semua sama rata. Kemudian setahun ke sepuluh tahun kemudian kita sign surat, surat, surat wasiat yang baru di mana kita kata harta kita kita tinggal kepada isteri kita bukan dibagi sama rata semua ahli keluarga so surat sumpah yang kedua itulah yang kita terima atau surat wasiat yang kedua kita terima sebagai the latest yang akan mengganti surat wasiat yang pertama it replaces so the latest SD will cancel the old SD and replace the old SD so isu 10 ahli parlimen UMNO menandatangani surat sumpah Sokok Mohidin tidak terbatal. Yang terbatal ialah surat yang awal tadi, surat sebelum pilihan raya iaitu surat aku janji, the new one replace the old one. So it's the other way round lah. Bukan yang lama membatalkan yang baru, yang baru membatalkan yang lama. Jadi Zaid Hamidi salah lah dari segi dia punya argument. So sekiranya 10 ahli parlimen AMNO telah tanda tangan ni surat sumpah sokong Muhyiddin maka Mohidin ada 115, bukan 105, 10 tu. Yang terlebih dahulu mereka sign mandate dibatal, mengganti dengan yang baru itu satu. Dan yang penting tu, apabila Mohidin umum yang dia ada 115 ahli Parlimen bersama dia, termasuk 10 dari AMNO dan lagi 31. Dari parti-parti lain Sabah ke Sarawak dan sebagainya maka itu sah. 74 ahli Parlimen dari, ah, dari Perikatan Nasional, 30 ahli Parlimen dari parti-parti lain dan 10 ahli Parlimen dari AMNO. Jumlah 115 itu sah. Soalan dia kemudian parti Sabah ke parti Sarawak ke tarik balik sokongan tu dan tidak lagi menyokong Mohidin untuk jadi perdana menteri itu soalan lain itu boleh katakan later development tapi semasa Hamzah Zainuddin hantar fax kepada istana negara memberitahu istana negara mereka ada 115 ahli parlimen semasa tu Muhyiddin ada atau tidak 115 ahli parlimen yes or no jawapan dia yes semasa fax tu dihantar ha, atau surat di fax kepada istana negara yang Muhyiddin ada 115 ahli parlimen semasa tu dia ada 115 ahli parlimen termasuk 10 dari AMLO. kemudian Ha, Zaid Hamidi umum yang 10 tu dah tidak lagi menyokong ataupun Sabah atau Sarawak mengumum mereka tidak lagi sokong itu later development itu kemudian tapi pada hari dan waktu ha, di mana Istana Negara diberitahu Muhyiddin ada 115 ahli parlimen memang betul dia ada semasa itu So sekarang ni oleh kerana tidak akan diambil terhadap Moedin maka Moedin kemungkinan besar akan di charge di dalam mahkamah. Dan apabila Moedin di charge di dalam mahkamah di bawah akta hasutan jadi Moedin kena buktikan yang dia tidak menghasut yang apa dia kata tu betul benar. What he said is the truth that he had 115 ahli parlimen, 115 ahli parlimen bersama dia. Dan 115 ahli parlimen selain daripada 70, ah, 74 dari Perikatan Nasional, ah, 31 dari parti-parti lain, termasuk 10 dari UMNO. Dan ini bukti dia. Surat sumpah yang Muhyiddin akan serah kepada mahkamah. Jadi buktinya, ha, Muhyiddin akan bawa ke mahkamah dan tunjuk kepada mahkamah, saya at that time, ha, di saat yang saya umum, saya ada 115 ahli parlimen, memang betul saya ada. Dan ini bukti dia. Surat sumpah dari ahli parlimen menyokong saya menjadi Perdana Menteri dan kesemuanya 115 ahli, ha, surat sumpah yang telah pun dihantar ke istana negara atau telah difaks ke istana negara jadi istana negara pun ada salinan bukti tersebut soalan dia kemudian dia orang u turn ke change their mind ke dia orang tak jadi ke ha, itu kemudian tapi at that time ha, di waktu yang saya hantar surat sumpah tu kepada istana negara memang ada memang wujud saya tak bohong so tindakan yang mereka nak ambil terhadap Muhyiddin ni akan backfire sekarang ni hanya Muhyiddin cakap saya ada 115 ahli parlimen ataupun uh, orang politik dari Perikatan Nasional kata Muhyiddin ada 115 ahli parlimen bersama dia tapi bukti tak ada di mahkamah besok Muhyiddin boleh kemukakan bukti Muhyiddin ha, can show the proof in court jadi apabila benda ni timbul di dalam mahkamah satu Malaysia akan tahu kata betul lah actually Muhyiddin ada 115 ahli parlimen bersama dia Bukti dia telah dikemukakan di mahkamah. Ha, telah ditunjuk kepada mahkamah dan uh, satu dunia sekarang tahu apa Muhyiddin cakap ni benar. So this is where tindakan terhadap Muhyiddin ni boleh backfire. Sekarang ni orang tanya betul ke tak? Ha, Muhyiddin ni ada ke tak 115 ahli parlimen bersama dia? Betul ke Muhyiddin sepatut jadi PMX? Hanya soalan sekarang ni. Jawapan akan ditunjuk dalam mahkamah. Jadi tindakan mereka ambil tindakan terhadap Muhyiddin ni akan backfire dan akan memihak kepada Muhyiddin. Kalau Muhyiddin masih didapati bersalah sekalipun dan dihukum penjara 2 tahun ke whatever lah ya. Yeah? Tapi satu Malaysia akan tahu sepatutnya Muhyiddin dan bukan Anwar jadi PMX. Sekarang ni orang masih tertanya. Bukti belum ada. Dan oleh kerana tindakan terhadap Muhyiddin, Muhyiddin akan tunjukkan bukti dan ini akan maknanya uh, negatif lah kepada kerajaan, negatif kepada Anwar dan juga negatif kepada Akong. Orang akan tanya kalau betul lah Muhyiddin dah serah 115 SD kepada Istana Negara. Kenapa Agong tak hiraukan 115 SD tersebut? Agong tak boleh nak kete ketepikan 115 tu dan terus lantik Anwar. So ini akan menjadi satu kontroversi baru. Dalam keadaan macam ni, lebih baik kerajaan tidak ambil tindakan terhadap Mohidin. Biarlah maknanya is your word against my word. You kata saya kata tak. Awak kata. Tapi apabila benda dibawa ke mahkamah, ini di uh, peluang diberi kepada Mohidin untuk membuktikan yang dia ada 115 SD. Dan apabila Mohidin bawa 115 SD ni ke mahkamah, orang tidak akan ragu-ragu lagi maknanya okey lah confirm lah sepatut Muhyiddin dan bukan Anwar jadi PMX so kadang-kadang dia orang ni cepat sangat nak ambil tindakan ha, akta hasutan lah inilah itu tapi mereka tidak kaji implikasi sekiranya betul benda ni masuk mahkamah dan sekiranya betul Muhyiddin ha, bawa 115 SD itu ke mahkamah maka what's your next move Mohideen now has proven that what he said is correct tapi masih I Mohideen mean, masih boleh didapati, didapati bersalah sebab akta hasutan ni tak kena mengena dengan bohong ataupun tak bohong kalau you cakap benar pun you masih boleh didakwa dan masih boleh didapati bersalah because the sedition act is not whether it's the truth whether what you're saying is true or false. The Sedition Act is what you are saying, apa implikasi dia. Walaupun, apa you cakap tu benar, tapi mahkamah tak payah ambil kira ha, kenyataan you tu benar ke tak benar. Mahkamah hanya perlu ambil tindak, ambil, ambil kira maknanya kenyataan you tu apa implikasi dia. Itu saja. No need to prove you are lying or telling the truth is only whether what you said even if it's the truth has got implication or not so uh, you know kalau nak kata Moeden ni cakap benar Moeden masih boleh didapati bersalah masih boleh dihukum now that is the thing about Sedition Act the Sedition Act doesn't deal with the truth the Sedition Act deals with the implication of what you said so yelah Moeden tak boleh escape lah uh, hukuman mahkamah tapi sekurang-kurangnya Muhyiddin boleh buktikan kepada Malaysia uh, yang uh, bila dia cakap dia ada majoriti 115 memang betul dia ada dan bila dia orang cakap 10 tu termasuk uh, ahli parlimen amno, memang betul and the fact that sebelum pilihan raya dia orang sign surat lain selepas pilihan raya dia orang sign surat baru itu tidak membatalkan surat baru surat baru tu masih sah dan surat baru yang membatalkan surat lama so sekiranya lah 10 ahli parlimen UMNO telah langgar perjanjian maka UMNO kena ambil tindakan terhadap 10 ahli parlimen tu civil action lah maknanya you sudah sign surat aku janji you sudah beri mandate kepada Zaid Lepas tu you, uh, you pergi sign satu SD baru Itu civil punya action lah Not criminal lah So UMNO kena saman lah 10 orang ni Yang telah sign uh, surat sumpah baru Untuk menyokong Moedin Yassin Tapi tak kena mengena dengan kes sedition Sebab itu tindakan dia orang dia orang melanggar perjanjian dengan AMNO nothing to do with Mohidin. Mohidin hanya buktikan yang mereka ada sign surat So, yelah mungkin dia orang tak akan teruskan kes ni terhadap Muhyiddin. Atau mungkin mereka nak kenakan juga Muhyiddin. Tapi saya rasa kalau mereka teruskan kes ni, dan sekiranya Muhyiddin kemukakan 15, 115 SD di dalam mahkamah, uh, this is gonna backfire on UMNO, it's gonna backfire on the government. So, dari segi... Uh, kemenangan kemenangan moral Moyden akan menang walaupun Moyden mungkin kena duduk 2 tahun dalam jail lah kerana dia dapati bersalah